Petang bos, Toyota Innova 2.0 Auto Spec G tahun 2018. Kereta masih cantik. Cat dah tukar baru. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta. Boleh test drive. Kereta ni free accident. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik. Kereta ni guna push start button.